Apa kuda hitam ah?
Sufi, tunduk kah? Marah kah? Marah. Mana medan tadi? Sudah berumur. Sorry. Tak maaf. Besi tu je ni. Woi. Okay, Alec, tengah Alec. Mentah dia orang oi. Pantun sikit untuk api ni. Ha? Tak ada pantun tu. Tak ada nak pantun tu. Tak tengok fikir. Oi. Dah macam bukan budi ni oi. Babi tabo. Kan budi dah. Kan boleh dah. Apa budi hitam ah? Hahaha. Tuh yang mau jujur sampai. Banyak kabut. Buat api. Din. Kau buang agak tu. Balik. Ego. Dia bagi kena tau. Hah? Din buat kayu hitam kat ni. Hidung. Dia kena pergi tau. Dia bagi apa pantul? Haa. Dia bagi pantul. Banyak-banyak ni. Dia tau. Sekejap kena ni kena. Aku tak pandai apa. Haa? Lambat habis kereta ni. Aku tak tahu. Eh, jadi dah air. Tunggu eh. Kali panjang macam karang, rupanya dua kali panjang ada arah. Boleh tak? Pantun bos? Ha? Pantun? Kita kaya dia tadi, jangan risau. Silat India, silat silam bam. Din dah jadi silam sebam. Itu nak bagi kena. Tak ada mah. Silam sebam. Sebam tu pun lepen. Lek, macam? Ha? Selamat hari raya. Sikit ke? Lek. Subscribe guys. So tolong subscribe. Bye bye. Klik. Tutup. Klik. Klik tutup klik. Klik tutup. Tolong subscribe. Bye bye. Bye bye. Tolong subscribe. Bye bye. Tolong subscribe. Bye bye. Tutup tutup. So selesai. Kamu ombak rindu aku sudah habis dah. Jap tolong nasihat sikit. Guys, pada kepada yang tengok video ni, tengok video daripada Kelari Momber eh. Kelari Momber guys. So pada semua kalau boleh, kalau keluar rumah tu tengok-tengok sikit api kan. Ni kemungkinan mungkin dia punya apa elektrik buka tu. Kalau dia masak ke. Tak tahu lah, punca masih tak tahu lagi punca. Mesin sikit lah, tak tengok. Apa, dengar tak? So punca kami
tak tahu lagi, tapi kemungkinan daripada elektrik lah. Habis semua, clear.